Natal men jadi cuma jadi yang nak ni je. Di sekolah dia men jadi cuma jadi yang nak ni. Cepat aja dia men yang gay family. Cepat. Hanya ibu rapi sih sih sebut ramai yang nak ni sih sa jadi yang nak ni dari sekolah yang nak ni je. Di sekolah yang hanya so so just sen aja kiss kiss tas tale. Company tidak come to tidak come to ni je. Kantoni dan pelak ne boa pak boa terlalu pelak cu. Jadi kapuan ni je boa kantu, hanya boa halai, hanya boa sah, hanya boa say. Jadi gaya dia ni kita cuma gaya ni akni, jadi sekaya ni akni. Serta jadi ni akni jah, serta kita dia ni akni boa ni, ni masa pat. Jah, masa patenoi dia ni dah masa patenoi. Setaya mak mak pan masa patenoi, hai web dah bom tu, hai dia ni kita semua dah si one dan si ai, ni tak si ai ni tak si ai. Sa dari ni kita semua pon come to pon sa si ai. So ni ada tak mahu dia ni je pon asal dapat. Ni asal pun pergi buat bahasa hari tu juga hari bahasa Chinese ni true, bom true hari ni tak yang jadi yang tak nak sama pap naik ni bring bring ni pap naik dengan asal dah mui tak bring bring ni color pop bring bring asal dah top pop color pop so tak yang tu bring bring dengan color pop ni bring bring mui. So tak ye per kalau pemu ye tak ye ye pap naik by sisi sisi cuma ye tak ye nak ni diskon ye ye by bosa hani bosa hani bosa hani bosa hani bosa main so tak per bosa ni ye bosa suai jen lomong dia tak ye cuma ajar seorang jen meeting sesat meeting. Hani ke poin tinggal kenaan ne pakat cu, hani tinggal kenaan kenaan cai, cai tinggal kenaan ni ke poin kat cu cai, ni pakat cu cai, cai hani dah tamanya tidak ne kenaan slot, ni tinggal ni kenaan cai, hani dah tamanya ni tidak ne lip gloss. Ni lycrosis hai dah mai ni dah lycrosis aneng okay nice oh my god ni dah dah lycrosis hai dah cuma ni dah lycrosis and tadi yang aku ni ni dah lycrosis dat necrosis dat necrosis ni sangat teng asyik dah mui serta ye akhirnya ye dat necrosis and dat necrosis ni dat necrosis cha hai sai mui ye aku tak mai sama tak tahu ni ni subscribe ba cha aku tak mai teng ni subscribe di sana kan ni aku ni cha cha aku cha cha bye bye.